mâna întâia să tu puni să ardura. Da. Să tu ia mâna întâia. Putla bă ui da să tu bătu. Satu batu ni kah dalam hari. Lagi dua, kalau habis sampai pink. Undertaker, siapa nak jadi Undertaker? Tekong kata dia kena jaga enjin. Boleh main eh? Dia bawa 15 minit dia action eh? Sudah mau sampai, ikannya sudah mau sampai. Mari kita tengok apakah ikan ini. Ikan tu itu dia GT kerbau akhirnya naik. GT kerbau, GT kerbau. Saya rasa mungkin dalam 30 kilo. Pangku. Ambil gambar pangku. Okey, video tamat di sini ya.